My time ini dibawakan khas kepada anda oleh Mofas. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا ओ بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون <applause> الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين صدق الله العظيم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله ومن والاه اشهد لا اله الا الله اشهد محمد محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Apa khabar tuan-tuan puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah SWT. Kita pun sudah selesai dengan 30 juzuk Al-Quran pada hari semalam. Dan pada hari ini kita ingin melihat secara keseluruhan isi kandungan Al-Quran secara ringkas 114 surah. Untuk sama-sama kita membuat persediaan, warm up kita, ya, memanaskan badan sebelum kita muncul kembali pada dua syawal nanti ya, dengan kita menyambung Halaman ataupun Juz yang ke-11 Satu halaman demi halaman Untuk kita pergi lebih mendalam Bagi setiap, setiap baik perkataan daripada Al-Quran Pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Tarmizi Abdul Rahman Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Ustaz uh, Fazrul Alhamdulillah semalam kita telah Kita selesai Ustaznya Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah Itu sebagai Alhamdulillah. satu hadiah ya, sebenarnya Apa perasaan Ustaz bila khatam Al-Quran bersama ramai-ramai ya, ya, Dan kali ini dalam norma baru lah. Ustaz ya, Sila ya. Uh, itu pasti satu uh, perkara yang sangat-sangat bermakna, Zaz. Mm -hmm. Sebabnya, uh, kali ini, satu dapat khatam secara beramai-ramai. Yeah. Kemudian di suasana yang begitu berbeza. Sekali-selalu, yeah, di yeah. masjid, kan, yeah. kat rumah. Tapi, ini kita bersama di, di medan penyiaran ini, Betul. Subhanallah. Dan yang ketiga, pastinya uh, bermakna sebab memahami, uh, secara apa orang kata, Uh, secara spontan atau secara pantasnya Pantas, ya. sebanyak 30 juzuk itu kita mengetahui Uh, sedikit sebanyak tentang juzuk-juzuk yang, yang kita sahaja. bacakan ya. itu. Jadi biasa Ustaz ni kalau Betul katakan sahas. tapi saya tak tanya hari inilah kan Betul ya. Sahas. Biasanya kalau saya uh -huh. pergi offline ya, sahas. saya akan tanya uh -huh. uh, juz yang ke-25 contohnya oh, uh, eh. kan okey. Okay. Apakah yang tuan-tuan hmm. boleh belajar ataupun surah 25 surah Al-Furqan apa yang boleh belajar? Satu poin Ustaz ni kan. Betul, tapi pasal ini online Betul. ataupun di kaca TV tak tanyalah pada Ustaz ah. kan. Tapi kalau kita <laughs> pergi berjumpa dengan tuan-tuan nanti harapnya harapnya 30 juzuk yang kita lihat sepanjang Ramadan kita dapat simpan ya save kan ya ataupun share yang hari ini pun untuk tuan-tuan share kali ini lagi menarik ustaz hari ini satu hari ini ataupun satu jam ini kita nak tengok 114 surah subhanallah ha, boleh ke tak boleh kita doa banyak-banyak ya subhanakala ilmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma Amin. ya jadi tolong uh, kongsikan ya dan mungkin tuan-tuan rasa macam saya nak tahulah 114 surah ni sikit-sikitlah kan ya? ya. dalam masa 1 minit tu kalau 1 minit 114 minit ustaz ya. Ni, ya. kan tak boleh juga so, setengah ya. minit setengah minit jadi 114 kali setengah minit lebih kurang berapa? 60 minit. Tak cukup juga mungkin 15 saat ya bagi setiap surah tersebut. Jadi ini yang kita akan sama-sama yes. tengok Ustaz ya. Sebenarnya bagaimana yang Ustaz baca awal tadi? Yes, yes. Surah Al-Fatihah adalah pembukaan hmm. ya sebagai induk untuk kita membuka potensi kita kerana dalam surah Al-Baqarah yang Ustaz baca sebentar tadi yes, yes. formula untuk menjadi pemimpin ya yang mempunyai identiti teguh ya sebagai orang yang ber, bertakwa itulah surah al-baqarah 286 ayat itu yang kita baca sebentar tadi untuk kita sama-sama kenal 286 ayat ini Allah nak lantik nak latih nabi menjadi pemimpin di Madinah itu turun 2 uh, tahun lebih itu dan inilah yang memimpin dan mengajar nabi modul kepimpinan beridentiti teguh dan bila masuk kepada surah ali imran ustaz bercerita tentang prinsip al-haq dan 200 ayat yang dinyatakan itu adalah untuk kita sama-sama membina prinsip kebenaran itu dalam keluarga kita dalam masyarakat kita sebagaimana dalam uh, kisah Imran ya keluarga Imran dan salah satu daripada manifestasinya itu anaknya bernama Maryam ya memperjuangkan kebenaran dan ibunya pun ya isteri kepada Imran pun memperjuangkan kebenaran inilah keluarga yang Allah angkat sebagai sebagai keluarga pilihan untuk dicontohi bersama. Dan surah keempat, surah An-Nisa bercerita tentang kita kena adil walaupun kepada wanita, walaupun kepada anak yatim, kepada orang-orang yang kurang bernasib baik yang dipandang second class. Yeah. Maksudnya, adil walaupun kepada orang yang yang lemah. Surah yang kelima, surah Al-Ma'idah, surah yang bercerita tentang hidangan daripada langit untuk mengingatkan kepada kita kisah Hawariyun ya minta idatu minas sama Uh, dan mereka minta itu untuk apa? Adakah nak uh, sekadar nak me, apa menguji Nabi Isa bukan tetapi mereka nak menenangkan hati mereka tapi kalau dapat anugerah yang lebih dalam hidup kita tuan-tuan ya sebenarnya kita akan ditagih balik janji yang telah di di uh, diberikan kerana makin banyak kereta, makin banyak duit, makin banyak uh, apa potensi kelebihan yang kita ada ...anak dan sebagainya. Allah akan tanya, kita guna untuk apa perkara ini? Betul. Itu pelajaran daripada surah ke-5. Jadi sebelum kita pergi lebih jauh, Ustaz. Yes, ya, itulah yes. lebih kurang cara yes. kita dalam sesi ini. Yes. Kita nak lihat balik semula kepada surah An-Nisa' ayat 82. Yes. Dalam kita melihat Al-Quran ini kena tadabur. Yes. Kita lihat pada muka surat 91 ayat 82 surah An-Nisa' dipimpin Ustaz Tarmizi. Okay. Terima kasih, Fadil Ustaz Fazlul. sabah sahabat Al-Quran yang dikasihi Allah SWT sekalian Alhamdulillah Walaupun kita telah berakhir semalam Saz 30 juzuk betul. Tapi Ramadan kita belum berakhir tak lagi belum, belum. Masih berbaki Dan berbaki ini Baki-baki yang sangat penting juga Saz ya. apa, apa nama ni Orang-orang alim Untuk guru tuk guru kita Kalau nak berakhir Ramadan ini sedih saas, Sedih, sedih betul. sangat sebab tetamu yang sangat hebat ini nak pergi dan tak tahu lagi bagaimana akan datang Ramadhan-Ramadhan yang akan datang Adakah kita masih lagi dikurniakan kesempatan untuk bertemu Ataupun uh, tidak Jadi mudah-mudahan kita sama doa lah kepada Allah Ta'ala Untuk kita terus diberi uh, pilihan oleh Allah SWT Untuk sama-sama bertemu dengan penghulu segala bulan ini Amin Ya rabbal Alamin Kita baca sekarang ayat yang ke-82 ah, Ayat hmm. penting juga ni dalam surah An-Nisa di halaman yang ke-91 juzuk yang ke-5. Jom kita baca. A'udzu billahi rajim. Afala yatadabbar صدق الله العظيم Azim ayat 82 maka tidakkah mereka menghayati tadabbur al-Quran sekiranya al-Quran itu bukan daripada Allah pastilah mereka menemukan banyak hal yang bertentangan di dalamnya bertemu dengan fakta-fakta yang tak betul ya dengan idea-idea yang tak betul yang menyebabkan berpecah belah dan akhirnya bertelingkah antara satu sama sama lain tetapi sebenarnya al-Quran ini adalah sebagai satu satu habl sebagai satu tali Allah jika kita pegang sahaja betul-betul ya, -betul, mungkin ada kefahaman besar kecil tetapi ia akan menyatukan tidak seperti orang munafik mereka ini kata je nak ikut pada nabi ya tetapi bila sampai saja mereka keluar daripada berjumpa nabi itu mereka sebenarnya berpaling mengatur strategi untuk menjatuhkan kepaduan ataupun kesatuan umat Islam yang berpegang pada satu satu tadi iaitu tadi Allah Al-Quran maka ini adalah surah keempat surah kelima sudah kita bincangkan surah ke-6 Ustaz yes, bercerita sir. tentang surah al-an'am iaitu binatang ternakan dalam hal itu dalam surah ini diceritakan tentang yakin dan esakan Allah Subhanahu taala yes. tauhid dan tauhid dan tauhid malah Allah beri binatang itu adalah untuk kita kita ambil manfaat bukan untuk kita syirikkan Allah hmm. ya kadang-kadang orang dapat kelebihan ustaznya hmm. sepatutnya dia bersyukur Betul. bukannya kufur surah ke-7 Allah memberitahu kepada kita surah al-a'raf jangan jadi ashabul a'raf ya iaitu antara dua neraka dan syurga yang tidak ada pendirian kalau boleh kita ini ambil pendirian orang yang bertakwa yang lebih dimudahkan untuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Surah ke-8 adalah surah Al-Anfal, tuan-tuan masih ingat surah Al-Anfal yang kita bincang iaitu harta rampasan 40 ayat pertama Allah beritahu jawapan memberi syarahan kepada sahabat bila mereka bertanya tentang anfal dan ayat 41 barulah Allah beritahu bahagian masing-masing nak ceritanya formula untuk kejayaan sebab kekalahan itu dinyatakan dalam surah al-anfal dan untuk berjaya kita kena pastikan kita ini bertaubat kepada Allah Subhanahu taala surah ke-9 taubat dan taubat dan taubat walaupun kepada orang yang tersilap ya seperti Ka'ab bin Malik ataupun sesiapa sahaja perlu bertaubat dan orang kafir pun diajak untuk bertaubat kepada Allah ya untuk mencapai kemenangan dalam kehidupan kita pastikan ketika kita nak meneruskan kehidupan ini jangan kita ini uh, bergantung kepada pendapat diri sendiri tetapi perlu beriman pada qada qadar Allah Subhanahu taala terus uh, mengajak orang ke arah kebaikan jangan kita cepat mengajuk ha ya kita kena belajar daripada surah nombor 10 kan? surah Yunus. Yunus ya surah Yunus dan kena istiqamah macam Nabi Hud Ya. dalam surah yang ke-11 dan kita kena tahu bahawa hidup kita ini akan naik turun di lambung ombak seperti Nabi Yusuf Ustaz ya dan sebenarnya kalau kita nak kuat diri kita kuat guruh Masa pada bunyinya ya. kuat manusia pada hatinya, hatinya yes. yang mengingat pada Allah itulah surah ke-13 surah Ar-Ra'du mm -hmm. dan diikuti dengan contoh uswatun hasanah pada Nabi Ibrahim Ibrahim ya. ha ini surah 14 ya ada perumpamaan tentang pokok kalau kita beramal dengan kalimah tayyibah, kita akan menghasilkan pokok yang rendang keluar buah setiap musim. Ha, maksudnya manfaat kita ini seperti Nabi Ibrahim, malah sampai sekarang Nabi Ibrahim ini memberi manfaat kepada kepada kita dari segi hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Surah 15 kita berbicara tentang pelindungan Allah kepada orang yang jaga Quran. Ya Allah yang akan jaga kita. Ya bukannya hijr. Hijr ni batu sebenarnya. Ya. Nah pada waktu zaman dahulu ni mereka ingatkan rumah daripada hijr itu ke dah kuat Betul. tu. Betul. Habis di dihancurkan dengan pekikan saja tak payah nak pakai tentera-tentera yang besar daripada Allah Subhanahuwataala. Surah 16 adalah surah An-Nahl. Daripada lebah keluarnya madu, daripada manusia keluarnya amalan oh, ya. ikhlas daripada wahyu. Okay. Ha itu biasanya. Jadi banyak nikmat-nikmat Allah nyatakan dalam surah An-Nahl dan pada surah yang ke-17 Allah bercerita tentang surah Al-Isra. Nabi dijalankan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan itu adalah pujukan pada Nabi ke, ke kematian Khadijah, kepergian Abu Talib dan ini adalah surah yang menekankan tentang menghargai Quran, Quran dan juga solat. solat. Itu cara untuk kita mendapat kemenangan kembali balik ke Masjidil Aqsa di Palestin suatu hari nanti. Dan surah 18, surah yang biasa kita baca setiap minggu Ustaz, surah yes. Al-Kahf. Al hmm. Apa-apa isinya Ustaz? Al-Kahf antaranya mengisahkan uh, jiwa ataupun anak muda yang semangat bersemangat, bersemangat. Uh, dan juga kental dari segi iman dia betul uh, dan itulah antara kehebatan dalam surah ya, kafir itu itu kan? satu kisah dan betul. ada tiga lagi berkaitan dengan pemuda ada dua kebun betul. kisah nabi Musa bersama Khidir betul. dan juga kisah Zulkarnain, Zulkarnain. Ha, pengurusan kuasa pengurusan ilmu itu untuk mengelakkan cabaran akhir zaman dan bagaimana pada surah 19 surah Maryam ini bercerita ya, tentang bagaimana warisan agama pada anak Mereka. ya Maryam ada nama anaknya Isa. jadi ada Nabi Ismail kisahnya anak pada Nabi Ibrahim diceritakan untuk untuk kita ambil pelajaran bersama untuk mendidik anak salah satu daripada surahnya adalah surah Maryam Mereka. selain daripada surah Luqman pada surah yang ke-31 nanti kita akan tengok surah 20 bahagia ha itu sahaja. kalau ingat surah Taha saja ingat bahagia, bahagia pasal Umar dengar saja terus bahagia, bahagia. terus masuk Islam ya dan surah 21 surah al-anbiya banyak cerita nabi-nabi kerana nabi ini adalah untuk mengingatkan manusia tentang naba tentang berita besar Betul. yang penting kerana bila bercakap tentang manusia ini dia perlu sentiasa sedar hari hari pembalasan dan hari pembalasan ini disentuh dalam surah ke-22 surah al-hajj Ya bila kita pergi haji tu Ustaz yes. dia sebenarnya macam mini akhirat. Yes. Ya manusia semua sama saja putih ya sama. putih saja yes. di akhirat nanti lagi lah, tak berpakaian Ustaz yes. Yes. ya itu sebagai satu peringatan daripada Allah pada surah 22 surah 23 kalau katakan surah 22 itu untuk antarabangsa kembali kepada akhirat, surah 23 bagaimana setiap individu mukmin itu ada ciri-ciri mukmin. Qad aflahal mukminun. Allah nyatakan ayat 1 sampai ayat 11, ayat 12 itu Allah cerita ganjarannya itu. ke syurga Firdausil A'la diwariskan kerana mereka menjaga solat, menjauhi perkara sia-sia. Senarai itu pada surah 23. Surah 24 adalah surah An-Nur, cahaya. Kalau ingat cahaya, terus ingat cahaya untuk masyarakat. Ya. Dan ada ayat nur ala nur, hati kita ni ada nur dan kalau dipancarkan cahaya daripada Quran, dia akan menyebabkan ya, manfaat yang besar dalam masyarakat kita. Dan kalau kita nak terus lagi dipancarkan dengan Quran, Allah jelaskan lagi kesannya pada surah Al-Furqan, surah 25, iaitu berkaitan dengan ciri Ibadur rahman Ah, tuan-tuan masih ingat lagi ketika uh, kita bincang juz uh, ataupun surah 25 ini, hamba ar-rahman ada 12 sifat ada pada surah 25. Surah 26 surah asy-syu'ara. Ah, ha, syu'ara para penyair, kita masih ingat lagi ada kaitan dengan selebriti. Ha, ya. Media informasi bagaimana Allah menyelar memberi amaran kepada mereka yang menggunakan media sosial tapi untuk keburukan. Tetapi kalau untuk kebaikan Terbaik, Betul. ya di hujung surah 26 surah 27 ah okey ustaz ya boleh ikut lagi ustaz ya? okay. surah an namlu ya surah semut iaitu ya, kita kena ambil uh, pelajaran daripada semut tamadun semut Betul. yang melindungi sehingga kan ada kisah Nabi Sulaiman yang tidak sombong Betul. berdoa agar dimasukkan di kalangan orang soleh itu adalah kesan bila kita belajar dengan semut semut ni rajin suka tolong Betul. ya itu pelajarannya surah 28 Surah banyak cerita Al-Qasas Al ya kerana dalam kisah-kisah ini ada janji Allah Nabi ya. Musa akhirnya dikembalikan pada maknya akhirnya diberikan kemenangan ataupun bantuan semua ini dalam surah Al-Qasas dan surah 29 dalam kita menghadapi cabaran hidup ini ujian ini memang akan kena pada semua orang Allah janji Allah beritahu pada surah Al-Ankabut surah laba-laba kalau nak selamat dalam ujian ini kembali ke rumah Allah bukan ke rumah labalah-labah. Ha rumah yang paling paling lemah yang Allah nyatakan. Ya. Lama sekarang ini uh, ada World Wide web. Ha, ya. Bergantung pada web Betul. tidak kuat mana ya. Surah ke-30 Surah Ar-Rum ya surah bercerita tentang bagaimana tanda-tanda uh, ataupun kebesaran Allah itu amat jelas untuk kita beriman dan Allah memberikan kemenangan kepada orang yang yang beriman. Betul. Ya, kepada ayat-ayat Allah. Jadi kita baca Quran ini tuan-tuan untuk kita dapat sedikit ya ya 604 muka surat memang banyak ya tetapi paling kurang kita dah tahu surah luqman didik anak surah sajdah kita kena tunduk pada Allah kita banyak sujud bangun malam infak banyak doa kerana itu adalah tanda kehambaan kita untuk menguruskan keserabutan ya, ya Allah nyatakan bahawa yang tak serabut adalah Allah yang banyak serabut kita, kita. ya itulah surah as-sajdah kemudian kita ada surah ke-33 surah al-ahzab Al iaitu Allah kata serahlah kepada Allah ketika susah ya. dan juga surah sabak iaitu serahlah budaya kita apa cara hidup kita ini ya. kepada Allah ratu sabak yang hebat pun akhirnya dengan bismillah ya hirrahmanir rahim ditulis oleh nabi ya. Isma, eh, nabi sulaiman, sulaiman. Ya. dia menyerah kepada Allah subhanahu wa taala surah fatir surah pencipta ya serah diri adalah jalan keagungan itu temanya ya, ya. dan surah yasin serah diri ikut formula ketika berdakwah ikut formula dalam surah yasin ya ha jadi ini panduan dan surah safat serah diri pada hukum walaupun tidak faham hikmah iaitu kisah Baik. nabi ibrahim subhanallah ya kena sembelih pun serah diri juga ya. pada allah serah diri ini bahasa melayu ya. bahasa arabnya ustaz ialah muslim islam, islam. ya islam. ha ini surah-surah berkaitan dengan serah diri dengan taubat surah sad ya nabi sulaiman ada tersilap sikit nabi daud ada tersilap ya serah diri taubat serah diri ataupun ikhlas pada Allah untuk jadi rombongan masuk syurga hmm. namanya surah zumar, zumar. surah az-zumar hmm. ya dan ini adalah ayat kita nak baca sikit Dari daripada sas. surah 38 ayat 29 untuk kita mengingatkan yang kita buat ini pada Quran time untuk kita mendapat barakah daripada Quran surah az-zumar ataupun surah Saad ayat 29 bersama Ustaz Tarmizi okay. kita baca sekarang uh, surah uh, sad di halaman 455 mm -hmm. آيات uh, yang ke أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كتاب أنزلناه إليك مبارك Allahu Azim. Subhanallah Al Azim ayat dua kita Al Quran yang kami turunkan padaMu penuh dengan keberkatan agar mereka menghayati tadabur dan juga tadakur mengambil pelajaran dan ini memberi kesan pada ulul albab. Kita selesai melihat secara ringkas tiga surah sahaja dan ini dah cover dua juzuk <laughs> ya dalam masa setengah jam kita akan sambung lagi beberapa surah ringkas kita berhenti sebentar Mak Quran time baca faham amal insya Allah. Alhamdulillah kita bertemu dalam My Quran Time Baca Faham, Faham Amal pada hari Faham. ini special saatnya, ya, istimewa surah. untuk kita lihat kepada 70 surah secara fast track, track. <laughs> ya yeah. okey ringkas-ringkas tapi paling kurang tuan-tuan uh, tahu bahawa sebenarnya surah 38 surah Sad adalah surah yang bercerita tentang tentang orang yang pernah buat silap sebenarnya masih lagi di, ditawarkan syurga oleh Allah Subhanahu taala syaratnya ialah dia anab ataupun maab ataupun taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan itu diwakili oleh kisah Nabi Daud, Nabi Sulaiman dan juga uh, Nabi Ayub ya ketika sakit pun masih lagi Nabi Ayub ini mengadu kepada Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Dan kita sudah pun mendengar daripada Ustaz Tarwizi sebentar tadi ayat 29 iaitu kita nak mendapatkan barakah daripada al-Quran ini, tanda kita ini nak anab ataupun awab kembali pada Allah selalu baca Quran. Selalu tadabbur al-Quran pasal bila tadabbur ni kita akan menjadikan hati kita lembut ya sebagaimana yang kita baca dalam ayat 29 muka surat 455. Jadi surah seterusnya surah az-zumar kalau kita nak jadi rumbungan masuk ke syurga ya bersama-sama ustaz right? surah az-zumar ada panduannya surah 40 surah ghafir ya iaitu bercakap tentang orang yang diampunkan dan salah satu daripada makhluk yang sentiasa mendoakan keampunan untuk yang ada di bumi ini adalah para malaikat. Syaratnya ialah kita buat apa yang malaikat sukalah Ustaz ya yes. yang maksudnya beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Surah 41 Surah 41 ini surah Fusilat iaitu yang dijelaskan. Allah jelaskan peraturan-peraturan perintah Allah dengan baik agar kita jelas ya dalam kehidupan diikuti dengan surah asy-syura perintah untuk apa kalau tadi banyak cerita tentang menyerah diri kali ini perintah untuk kita jangan berpecah sentiasa bermesyuarat selain daripada kita menjaga kesatuan dalam kehidupan kita surah seterusnya surah az-zukhruf iaitu larangan untuk kita kagum pada material material benda-benda hmm. sebenarnya dunia, dunia dunia ya di mana Allah menyatakan bahawa sebenarnya kalau wamay ya'syu an zikrir rahman siapa yang berpaling daripada uh, peringatan daripada rahman maka Allah beritahu kita akan dapat assignment ataupun dapat uh, kawan qarin namanya syaitan InsyaAllah. ya lahu qarin ya syaitan itu sebagai uh, satu kawan yang di assignkan lahu syaitan ya jadi kita tidak mahu jadi kita ada panduan dalam surah Az-Zuhruf, surah 44, surah Ad-Dukhan berkaitan dengan larangan kagum pada kuasa dan penguasa. Ya, jangan kagum. Kita rasa penguasa ni banyak kuasa, kita kagum sehingga kita gadaikan akidah kita. Jangan, jangan. Surah Ad-Dukhan mengingatkan kita. Surah Ad-Jasiyah maksudnya ialah orang yang berlutut di hadapan Allah. Semua orang akan berlutut, Ustaz. Ya. Jadi larangan sombong dan tinggi hati ya, dalam hidup kita ini. Jangan kita rasa kita ni takbur. Ya. Kerana kita tak ada apa pun. Allah bagi semuanya anugerah daripada Allah SWT. Surah Al-Ahqaf, surah yang ke-46. Contoh penerima dan penentang Allah. Iaitu ini adalah bukit-bukit pasir ya. Ya, yang diduduki oleh orang-orang pada -orang zaman dahulu. Mereka dapat satu teknologi tetapi mereka menentang Rasul mereka. Kita tidak mahu kita ni banyak teknologi kepakaran akhirnya kita menentang kepada ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya apakah larangan lagi ataupun perintah Allah taat pada nabi dalam surah 47 surah Muhammad dan dalam surah ke 48 Allah cerita tentang al-fat ya iaitu kita perlu memastikan taat pada Allah dan Rasul walaupun mungkin nampak macam ada konflik ketika sahabat daripada Madinah ke Mekah dalam peristiwa Hudaibiyah tetapi kerana mereka me me menaati mentaati Nabi maka kesannya ialah mereka diberikan inna fatahna laka fatham mubina sebabnya kita nak baca satu ayat daripada surah 48 ayat 24 surah al-fath bersama ustaz tarbizy sila Ustaz, kita nak baca sekarang surah Al-Fath Ustaz ya. Di halaman 314. Surah yang ke-48 Ustaz ya. Ya betul. Ayat yang ke-24 atas sekali. Jom kita cuba baca dengan Murad Hijaz InsyaAllah allah ya. A'ud billahi minasy rajim Wa huwal ladhi kaffa aydiyahum 'an وأيديكم عنهم ببطن مكة ببطن مكة من بعد أن أغفركم عليهم وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Dan dia yang mencegah tangan mereka daripada membinasakanmu dan mencegah tangan kamu daripada membinasakan mereka di tanah Mekah ya setelah Allah memenangkan kamu ke atas mereka dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Ini adalah satu daripada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala ya iaitu Allah menahan bila Allah kata menahan tangan itu maksudnya berlaku perang ya. ya sesama sendiri di tanah Mekah setelah Allah memenangkan kamu maksudnya selepas peristiwa Fatuh Mekah ini Allah tahan jadi tak ada tumpah darah ha kan ini nak ceritanya apa bila kita baca Quran ya bila kita makin lagi uh, diberi kemenangan oleh diberi bantuan oleh Allah Subhanahu taala kita akan dibantu oleh Allah ada cara bantuannya mungkin di medan perang ada yang perangnya berdarah ada yang tidak berdarah tapi dapat penenang ya maksudnya usaha kita ni kecil saja berbanding dengan apa yang Allah bekalkan kepada kepada kita syaratnya apa syaratnya ialah kembali pada Quran dan sunnah dan tarbiyah sahabat di Mekah itu di Madinah itu adalah Quran yang kita baca sekarang ya dan ini adalah perintah Allah dan seterusnya perintah Allah pada menjaga hubungan sosial ada pada surah al-hujurat surah yang ke-49 ini tata cara beretika dalam masyarakat jangan mengumpat jangan riba jangan apa mengumpat jangan membuat fitnah jangan kita ini bergaduh antara satu sama lain memberi alqab gelaran yang tidak baik itu dalam surah ke-49 Surah yang ke-50 Allah menyatakan surah Qaf pilihan. Ha ini kita melihat pilihan-pilihan. Surah Qaf cerita tentang pilihan apa? Antara petunjuk dan kesesatan. Surah yang ke-50. Ya. Yaitu Allah menyatakan dalam ayat 1 dan ayat 2. Mungkin ustaz boleh baca ya. ustaz ayat 1 hingga 2 pada muka surat 518. Okey. Bercerita tentang Quran ini adalah satu yang amat mulia dan bila kita dengarnya itu dia sampai hati itu nak Uh, nak pecah ustaz. Kan? wal quranil Majid, oh, okay. Quran yang amat mulia sampai kita rasa ya. Yeah. Itu Quran. Kalau berlaku pada tuan-tuan begitu ketika dengar Ustaz Tarmizi baca, Ustaz Tirmizi baca itu bukan dibuat-buat, ya, bukan dibuat-buat. Kadang-kadang orang tu baca biasa pun ustaz ya, murattal biasa saja pun dia dah rasa bergegar tu yes, kerana kemuliaan Quran. Kita baca ayat 1 dan 2. Baik, jom sama-sama kita baca ayat pertama dan ayat yang kedua. سوره قاف لها لما تسلمها بلاس كذا شو بدنا نسيكها ان شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقران

صدق الله العظيم kalau demi al-Quran yang mulia mereka tidak menerimanya bahkan mereka tercengang kerana telah datang kepada mereka seorang pemberi peringatan daripada kalangan mereka sendiri di kalangan manusia maka berkatalah orang kafir ini adalah ajib ha ya ini bukan ajib macam surah jin ustaz ya surah jin surah 72 tu qur'anan ajaba ajabah. tapi yang ini syai hadza syaiun ajib dia nak perli, perli. ya ajib ajib <laughs> Wah, kan kalau begitu maksudnya eh nabi oh rasul ya ini adalah satu perkara yang kita kena elak daripada kata kerana bila kita cakap begitu itu men, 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 menjemput kesesatan dalam hidup kita. Ya, kadang-kadang ya, ada kawan kita ingatkan kebaikan, ya kita rasa wah hebatnya bila pula jadi ustaz, ustazah. Ya. Kalau kita cakap begitu nauzubillahi min Sebenarnya itu adalah memerli. sarkastik. Dan sarkastik ataupun memerli ini adalah satu perkara yang ditegah di dalam di dalam agama kita. Ya. Jadi ini adalah surah Qaf pilihan kita nak jadi orang yang uh, mendapat petunjuk, kena lihat Al Quran Rasul itu sebagai anjala. Tetapi kalau tidak kita akan perli Quran kita perli Nabi perli kepada orang-orang yang membawa kebaikan. Inilah dalam surah surah Qaf dan surah Az Al Zariyat Allah memberi pilihan tadi antara petunjuk dan kesesatan surah Az Zariyat petunjuk nak rezeki lapang nak rezeki sempit. Nak rezeki lapang beribadah betul-betul pada Allah, nak rezeki sempit lawan Allah. Ah ha, ya, tak nak tak payah buat dosa apa sebagainya, hmm. itu sebenarnya menyempitkan lagi rezeki yang ada kerana azzarya itu adalah uh, angin. Hmm. Maksudnya angin itu di uh, disusun oleh Allah so. dengan para malaikat uruskannya. Jadi kalau Allah nak bagi orang ni lapang rezeki, angin tiup dan dapat bawa manfaat. Tapi angin yang sama boleh membawa azab kepada seseorang. Baik. Surah Atur At pilihan ya nak pergi ke mana Nah, ha, hang nak pergi mana kan okey kita nak pergi mana okay. kita nak ke syurga syurga Allah SWT. ya dalam surah ini ada cerita tentang apa aktiviti ahli syurga berdepan-depan ya tasalun bertanya-tanya chat Chit -chat, Chit -chat. Chit -chat. Chit chat dan dia akan share pengalaman kepayahan di dunia dahulu Allah. ya dia kata mengapalah dulu kan susah nak baca Quran hmm. ni kan nak dengar dia punya ringkasannya pun hmm. kan laju 70 surah dalam masa sejam contohnya kan <laughs> Dia cakap dalam syurga tetapi berbaloi tuan-tuan kerana apa? Kerana ia adalah satu perjuangan musyfiqin tetapi ia berbaloi. Ya. Jadi surah At-Tur memberi pilihan ya, pengalaman syurga, pengalaman neraka. Surah An-Najm kita bercakap tentang apa bintang turun ya wan najmu idza hawa iaitu ada dua pilihan ilmu dalam hidup kita sumber daripada wahyu ya seperti benda nabi wa may anil hawa tidak bercakap daripada hawa nafsu tetapi satu lagi ialah daripada nafsu ya jadi sumber ilmu daripada daripada wahyu ataupun nafsu yang disampaikan dalam surah an-najm bercakap tentang ada orang yang bercakap bukan guna ilmu ya mereka ada dhon yang disampaikan pada halaman 527 surah seterusnya surah al-qamar ha, surah yang ke 50 berapa ustaz ya ini 54 54 Uh, bulan uh, bulan ya bila Allah cakap tentang bulan ni fenomena terbelahnya bulan itu Begitu. tandanya dah dekat dengan kiamat dah dalam surah ini Allah beritahu azab-azab pada orang dahulu agar kita dimudahkan Quran ambil pelajaran ya azab orang lain kita ambil pelajaran surah ar-rahman ya. surah ke-55 daripada segala nikmat sila ambil pelajaran juga iaitu ya. jangan dustakan ya ada 31 kali Allah ulang fa bi ayyi ala rabbikum to maksudnya jadi ini adalah surah yang ke-55 surah 56 waqiah ah. ya ada tiga kumpulan kita nak jadi orang yeah. yang ashabul yamin ashabul shima yang tak berapa okey mm -hmm. dan satu lagi adalah ashabikun as nasabiqun yeah. yang segera dalam melakukan kebaikan, kebaikan. surah 57 surah besi ya iaitu keseimbangan di antara bab-bab spiritual dan juga bab dunia. Ha, jangan sampai kita terlampau dunia sangat ya ataupun terlampau akhirat sangat sampai kita tidak mahu makan, tidak mahu berkahwin, tidak mahu minum kerana nak jaga nak buat pahala sat ya. Ditegur juga. Tapi jangan sampai dunia sangat. Yang tak nak kita ni sembahyang, tidak mahu berpuasa, itu tandanya tidak seimbang. Surah Al-Hadid menyatakan bahawa uh, besi itu digunakan untuk manfaat dunia dan juga untuk manfaat daripada akhirat. Surah 58, surah Mujadalah. Ya ini berkaitan dengan komitmen-komitmen dalam kehidupan iaitu wanita yang berdebat, ya. Kes zihar. Jadi nak ceritanya ialah Allah dengar. Ya Allah dengar dan Nabi kita semua diseru untuk membantu wanita kaum-kaum yang dizalimi. Itu yang kita boleh belajar. Dan surah Al-Hashar, iaitu surah pengusiran. pengusiran. Dalam surah ini dijelaskan bahawa kalau kita ni committed pada agama, kita jaga jangan mengusir pada orang-orang yang berbuat baik. Dan kekuatan ketika di pulau ataupun dimusuhi salah satunya ialah dengan kita melihat kepada kepada asmaulllahul husna. Ingat Allah. Ya, kita nak tengok sikit daripada surah 59. Kita tengok pada muka surah berapa Ustaz? Ya. 548. 548 kita nak minta ustaz baca daripada ayat yang ke-18 19 ustaz 19 19, 19, 19, 19, eh? 19 saja okey ayat 19 saja eh kalau uh, apa kita belajar sebelum ni ustaz uh, ajib syaib yeah. ajib ataupun ajib Quran dan ajaba Quran dan maksudnya rasa macam nak pecah uh -huh. ataupun apa, jantung kita hati kita ayat yang ke lau hadzal quran itu subhanallah ayat yeah. 21 Kau usah ustaz nak baca ayat tu boleh mana-mana boleh. boleh. ustaz okey so, kalau ustaz saya. ambil ayat 19. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم {ولا تكونوا كالذين <سكتن> نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون} اولئك هم الفاسقون Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang telah melupakan Allah Lalu Allah membuatkan mereka lupa akan amal-amal yang baik untuk menyelamatkan diri mereka Mereka itulah orang-orang yang fasik. Jadi jangan lupa Allah, nanti kita akan lupa potensi kita yang sebenarnya Sehingga kita tak buat yang terbaik ya. untuk manfaat diri kita Sebabnya bukan untuk Allah pun, Allah memang dah terbaik ya. pun Kita ingat Allah, kita dapat yang terbaik Allah kata wa ula ulai humul fasikun orang yang lupa Allah ini adalah orang yang yang fasik pada Allah Subhanahu taala. Jadi dia adalah 59 surah 60 surah Mumtahanah mumtahana. ujian kepada wanita oh. ya yang uh, bawa surat oh. nah, ya maksudnya iman ini boleh diuji sebenarnya pada satu masa ketika dalam suatu satu masyarakat Ini adalah surah Mumtahanah Ujian kepada komitmen dalam beriman Surah As-Saf Ketika berjuang Mestilah dalam satu saf Satu organisasi yang teratur Dan kita Kurbankan apa Harta dan juga Diri kita Masa kita Kemahiran kita Untuk Allah Itu yang diseru dalam surah As-Saf Transformasi Dalam kehidupan ya. Ini ada dalam surah Juma'ah Surah Juma'ah Kita nak bacalah okay. satu saat ya. Ayat 1 Dan ayat dua ayat dua daripada surah al jumaah untuk kita sama-sama melihat mengulang kaji balik untuk transformasi masyarakat ayat dua ini sebagai panduan silakan Baik, kita baca ayat yang kedua a'udzu billahi minasyaitonir rajim huwallazi ba'atsa fil ummiyin rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Itulah formula bagaimana transformasi sosial berlaku iaitu dengan kita tilawah Al-Quran, ayat-ayatnya, kemudian kita membersihkan diri dan juga kita mengajar Al-Kitab dan juga, dan juga Al-Hikmah. Ya jadi ayat 2 ini yang kita baca tadi yes, sebenarnya dia ada kaitan dengan ayat 1 bila kita tilawah ayatihi kita akan nampak Allah ni amat berkuasa al-Malik bila kita melakukan tazkiyah kita akan nampak Allah ni al-Quddus bila kita melakukan uh, mengajar kitab ya perlembagaan yang paling berkuasa adalah al-Aziz dan bila kita mengajar hikmah kita berkenalan dengan Al-Hakim yang Subhanak. maha bijaksana. Itu Masyarakat. daripada surah Al-Jum'ah dan surah Munafikun agar kita jangan jadi orang munafik salah satunya kena infak. Dan surah Taghabun ialah surah untuk kita mengingatkan jangan sibuk sangat dalam hidup kita ini ya jangan diganggu oleh pasangan, anak dan harta hmm. sehingga menghalang daripada berjuang. Wa anfiqu ya mimma razaqnakum dalam ayat yang ke-10 pada halaman 555. Seterusnya surah At-Taghabun ini Uh, surah tawabun juga bercerita tentang uh, perkara ini dalam surah at-talak Allah hmm. menyatakan tentang surah 65 ini untuk menguruskan perselisihan yeah. dalam hidup kita ini dengan apa takwa ha ya takwa ini dalam perselisihan paling tinggi dalam rumah tangga ialah perceraian jadi dalam apa saja masalah di luar rumah apa-apa saja uh, masalah kehidupan takwa adalah solusi penting dalam surah 65 dan jaga keluarga kita dalam surah ke-66 iaitu at-tahrim. Apa maksud tahrim? Diharamkan. Ha, dia sebenarnya asalnya nabi hmm. mengharamkan hmm. ataupun tak ambil madu setunya. Yeah. Pasal adalah di kalangan isterinya yang tidak uh, apa tidak suka Nabi ambil madu madu hani ya? ha ni bukan madu yang satu lagi <laughs> okey jadi lah. okey asal ya jadi itu perkara yang penting ya kita faham yeah. tapi apa mesejnya jaga diri yeah. dan keluarga kita dan ada model keluarga yang dinyatakan pada hujung surah ini Betul. model keluarga yang suami okey isteri tak okey isteri okey suami tak okey macam Pak, <laughs> Pak Firaun okey dan juga yang dua-dua okey ya yeah namanya ialah Ali Imran Nadi. yang anaknya adalah Maryam surah 67 nah kita oh. dah masuk juzuk 29 ustaz subhanallah berkaitan dengan kerajaan Allah yeah. ya kita nak ajak orang kepada kerajaan Allah kehebatan Allah yeah. dan akhlaknya itu pada surah al-qalam yeah. dan haqqah itu adalah destinasi akhir yang kita akan pergi dan itulah Surah al maarij di hujung itu ya. sebelum kita bersurai hari ini Ustaz ya sehatnya, iaitu apakah sepuluh perkara untuk kita ini sentiasa jadi orang yang tidak lalai, tidak gelabah, ya tidak mudah untuk kita marah-marah uh, ataupun uh, apa istilahnya tidak uh, tidak matang ya. dalam kehidupan. Ada panduan daripada surah Ma'arij, surah di mana malaikat ini terus menerus naik bertemu Allah Subhanahu Taala lorongnya itu maka kalau boleh kita nak ketika malaikat naik dia membawa amal kita yang baik yang 10 yang dinyatakan dalam surah ini berakhir pada halaman 570 ada lagi 144 lagi surah kan kita sambung esok ya, ya jadi kita berdoa pada Allah Subhanahu Taala Allah jadikan kita di kalangan orang yang salah satu sifatnya sentiasa dawam da imun dalam solat kita sebagai tanda kita ini ingin الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن Wa'al jami'ina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimati bi rahmatika ya ar-Rahman ar-Rahimin Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan kami ini hamba-hambamu yang menjaga salat, yang mendirikan salat Yang berusaha sedaya upaya kami, salat di awal waktu ya Allah juga berusaha sedaya upaya kami Untuk salat secara berjamaah Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan duriak keturunan kami, duriak keturunan yang menjaga salat, yang mendirikan salat birahmatika ya arhamar rahimin ya allah ya tuhan kami permudahkan kami membaca al-quran memahaminya mengamalkannya ya allah ...dalam kehidupan kami, Ya Allah. kurniakan petunjuk dan hidayah-Mu buat kami... ...memandu kehidupan kami, mencapai radamu, Ya Allah. Ya Ar-Rahman, Rahimin. Ya Allah, Ya Rahman, Wa Ya Rahim. Jangan jadikan kami, zuriat keturunan kami... ...sebagai bahan bakar neraka-Mu, Ya Allah. Jauhkan kami sekeluarga, Ya Allah, daripada api neraka-Mu. Ya Ar-Rahman, Rahimin. <mulik> Allahumma Rabbana alaika tawakkalna... ...wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين Amin ya rabbal alamin. Terima kasih saya ucapkan pada Ustaz Sarmizi kita mohon Allah mengkabulkan doa kita. Amin. 70 surah yang kita lihat secara ringkas pada hari ini, kita menyambung 44 lagi pada hari esok insya-Allah. Moga-moga kita bersama kita makin cinta dengan al-Quran, faham mesejnya sedikit Ustaz. Dan inilah yang kita ingin gerakkan dalam masyarakat kita dalam tabung gerakan al-Quran. Moga-moga selepas ini kita tanya saja surah Taghabun tu pasal apa? Oh, ini hari dinampakkan kesalahan. Kita dapat menjawab bagi anak-anak kecil, bagi anak-anak besar. -tuan, -tuan Tuan, ...tuan perempuan di serata dunia selepas ini. Rancangan ini dibawakan oleh Mufas. Kita bertemu dalam siaran ulangan pada malam ini. Pada esok pagi, moga-moga terus rancangan yang dibawakan oleh Mufas ini... ...memberi manfaat kepada tuan-tuan menjadi ahlul Quran... Amin. ...hamlatul Quran hingga ke jannah. My Quran Time, baca faham amal insyaAllah. Alhamdulillah. Gapai Quran Time itu tadi dibawakan khas kepada anda oleh Mofas.